Kerajaan Barisan Nasional BN terus komited menunaikan janjinya menyediakan perumahan mampu milik untuk rakyat dengan melancarkan Perumahan Rakyat Satu Malaysia Prima peringkat Kedah di Bandar Utama. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata perumahan mampu milik merupakan produk yang boleh memberi manfaat kepada rakyat selaras dengan gagasan rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Pembinaan projek perumahan prima itu dijangka siap pada September 2016. Bila kedudukan kewangan kerajaan kuat, kita tahulah macam mana nak bantu rakyat. Tentu sekali rakyat yang bab kata Datuk Seri Mukris tadi, yang tahu mengenang budi seperti rakyat di negeri Kedah ni, yang telah mengembalikan negeri Kedah ini ke pangkuan Barisan Nasional, maka tentu sekali kita kena beri pertimbangan khusus pada negeri-negeri yang bukan sahaja kerana mereka tahu mengenang budi, tetapi kalau dari segi keadilan, negeri-negeri macam negeri Kedah ini patut menerima peruntukan tambahan daripada kerajaan. Bagi projek prima di Kedah, sebanyak 13,000 unit diluluskan di 6 daerah setakat ini. 7,000 unit masih dalam perancangan bagi melengkapkan jumlah 20,000 unit di Kedah. Projek prima mesti dijual sekurang-kurangnya RM20,000 lebih rendah daripada harga pasaran. Najib yang juga Menteri Kewangan berkata harga rumah teres setingkat prima Kedah ialah RM118,000 berbanding harga pasaran RM141,000. Manakala rumah teres dua tingkat berharga RM212,000 berbanding RM253,000 dan rumah berkembar RM160,000 berbanding RM192,000 di pasaran. Najib berkata jika kerajaan negeri dan kerajaan pusat sama di bawah BN, urusan di peringkat negeri menjadi lebih mudah berbanding negeri yang dipimpin pembangkang.